Orang Melayu kita ni Tuan-tuan sekalian Antara yang hebat adalah penyelam-penyelam tau Orang Melayu kita ni Kita memang kepulauan Kita memang mahir dengan berenang Tuan-tuan anak-anak Tuan-tuan sekalian Antara kat berenang kan? Bukan saja sunnah Darah kita ni memang darah orang air maknanya. Maksudnya orang tera berenang lah eh? Maksudnya Tiun sikit, ajar sikit InsyaAllah boleh Antara yang orang takut Penyelam-penyelam Melayu Menyelam Kalau sekarang panggil free diving eh? kan? Mana tahan nafas dan sampai sekarang pun kita dikagumi walaupun setakat ni orang Melayu bajau kan, bajau boleh 20 minit tanpa gas atau silan eh. Pertama syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpahan kurnia dan rahmatnya pada malam yang berbahagia ni dapat kita sulamkan malam ini dengan sedikit majlis ilmu eh. Dan mudah-mudahan sedikit yang kita kongsi memberi manfaat kepada kita dapat kita jadikan satu ilmu yang berguna dalam usaha kita untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmattullah sekalian, tajuk kita pada malam ini Al-Aqsa masih berdarah. So di manakah kita Melayu eh? so jadi kita saya nak cerita sikit ah pada mukadimah dia tu mengenai Orang Melayu kan? Tanah dan bumi Melayu Nanti ujung kita dapat relate kan? Maksudnya dengan ke Palestin sana Dan ke bumi Al-Aqsa sana Tentang muslimin dan muslimat Alhamdulillah sekalian ya? Allah subhanahu wa ta'ala Jadikan alam ini Bumi ini Dan kemudian Allah jadikan Adam Nabi Adam alaihi okay. salam Bila tarikh Nabi Adam turun Kan? tak ada siapa yang dapat menjawab dia. Tapi kurang lebih mengikut ahli sirah kurang lebih 8000 tahun sebelum Masihi. Mungkin sebelum-sebelum tu pun ada, eh, mungkin sebelum-sebelum tu pun sikit ataupun kurang daripada tu pun sikit. Berdasarkan beberapa beberapa perkara termasuk penempatan manusia tertua di dunia adalah di Jericho. Jericho ni the oldest and the lowest city in the world. Kan? Maknanya bandar paling paling rendah di muka bumi dan paling tua di muka bumi. Tonton research sekejap lagi. Kan? Uh, jangan sekarang, sekarang tengah ceramah. Sekejap lagi kan. Eh. The lowest and the oldest and the lowest city in the world adalah Jericho. Kan? Jericho ni bandar yang paling tua dan paling rendah di muka bumi. Kenapa paling rendah di muka bumi? Dia tempatnya Allah Subhanahu Wa Taala terbalikkan kaum Nabi Lut. Terbalikkan kepada dah hengak muka bumi tu ah. Jadi kawasan situ maknanya memang rendah. Serendah 420 meter daripada paras laut. Itu paling rendah di muka bumi eh. So, kalau kita turun tu macam kita kita sedang diving 420 meter daripada paras laut. Kan? So, Jadi maknanya paling rendah di muka bumi. Tonton sekalian. Antara yang paling menarik juga, saya baru balik daripada Iraq dan uh, maknanya pergi ke sana kan uh, lawatan buat kajian kan sampai melihat ni malam esok pun akan terbang lagi pergi ke Iraq untuk sambungan kepada lawatan sana jadi dekat Iraq ni bandar lama lama-lama pun dia kerajaan Mesopotamia Kerajaan Mesopotamia ni lebih kurang dalam dalam 4000 tahun sebelum Masih lah. kan eh. 4000 tahun sebelum Masehi lebih kurang 4000 3000 tahun sebelum Masehi Dekat sana saya tengok satu bangunan yang agak zaman tu lah orang Mesopotamia eh tuan-tuan sekalian saya agak kagum jugalah Ih, macam mana dia boleh uh, apa nama buat bangunan yang celuar biasa zaman itu macam orang pakai kayu lagi lah pakai bot pakai jerami lagi tapi bangunan bangunan batu tu lah kan dipanggil zigurat ataupun zaqurah tempat dia, uh, memuja Tuhan, Tuhan dia memuja Tuhan Tuhan terdahulu kan dia memuja Tuhan-Tuhan dia memang pelik tuan-tuan sekalian eh Nanti ses juga Jangan sekarang Sekejap lagi eh? Zigurat Ur Ur ni tempat Nabi Ibrahim kena bakar And, uh, Kalau Iraq tu Ada uh, bandar Ur. Ur. Ur ni tempat Nabi Ibrahim dibakar Sebelum Nabi Ibrahim pergi ke okay. Pergi ke belah atas And, uh, Di Ur Jadi, saya pun kagum, saya tengok situ kan uh, Saya jumpa dengan beberapa pesyarah profesor sana Saya kata, ish, saya hebat betul lah Macam mana dia boleh buat? Apa kata Prof tu meninggalkan satu soalan pada saya Dia kata, kami di sini ada bangunan eh, ada bangunan kau pun kagum membangunan tapi orang tak jumpa tempat kamu bangunan tak ada tapi orang ada kita kan jumpa perak men di perak 11,000 tahun baru-baru ni jumpa apa nama satu lagi jenazah dekat gua musang eh, 14,000 tahun kan eh, sana bangunan ada Orang tak ada Jericho 10,000 ribu tahun Sebelum Maknanya 10,000 ribu tahun Maknanya 8,000 ribu tahun sebelum masih Search kita akan jumpa The oldest city in the world Dia itiraf Gali orang tak ada Sini bangunan tak ada Orang jumpa Tonton boleh tak Profesor depan saya bagi jawapan kenapa Eh, Sebab saya tak ada jawapan ni tapi membuktikan adanya hubungan di antara tanah sana dengan tanah sini. Kan? Tonton tak kisah, tak tak ada tak kisah pun. Tapi maknanya orang ada di sini tau. Kan? Piramiden maknanya apa nama dan di sana tu bumi para ambia, bangunan ada. Tapi orang tak ada. Iraq bangunan ada, orang tak ada. Kan? Uh, piramid Mesir baru Piramid Pen kufu 2500 tahun sebelum masihi baru ni kita cerita 8000 tahun sebelum masihi tau kan Penamid baru di zaman mesopotamia lepas nabi nabi adam AS, salam diperkuan dalam 10, maknanya 8000 tahun sebelum masihi Kemudian zaman nabi nuh maknanya dunia ni reset balik waktu tu zaman nabi nuh tak ada catatan mengenai manusia zaman itu dipanggil Ubaid period Kejap lagi search google Apa tu Ubaid period Saya suka, bukan suruh belajar dekat google eh? Sebagai knowledge review Mana at kita tambahkan pengetahuan Nanti nak tahu lagi Nak tahu lagi Nak tahu lagi Jadi Saya sebut istilah-istilah ni Tuan-tuan boleh search ni eh? eh Mana Ubaid period Lepas Ubaid period Barulah timbul Mesopotamia Dan juga Mesir lama kan? Eh, dua tu Itu ada catatan manusia Sebelum tu catatan kita hilang Lepas tu piramid dia ada catatan mengenai orang-orang terdahulu Dekat Mesopotamia Dia ada nama satu raja nama Gilgamesh Gilgamesh ni dari epic of Gilgamesh dari catatan orang terdahulu pernah berlaku banjir besar dia ada catatan orang terdahulu. Dekat piramid dia ada gambar kapal terbang, tuan-tuan nanti search uh, aeroplane inside piramid. Ada gambar helikopter, ada gambar eh adakah untuk akan datang ataupun cerita-cerita orang-orang terdahulu yang sebelum dia. Kan? Ini benda, benda misteri alam yang kita boleh jadikan bahan berfikir. Kan? Kenapa belum benda berdatu ada? Orang ada di sini. Tapi bangunan dekat sana. Tak kisahlah mungkin tak jumpa lagi orang kat sana tapi tak boleh nafikan tanah nusantara kita ni hubungannya dengan tanah-tanah sebelah sana. Sebab orang ada. Orang ada. Kan? Bangunan tak ada. Sana bangunan ada, orang tak ada. Macam mana tuan-tuan silan? Kenapa boleh dekat sini? Eh? Itu zaman Nabi Adam AS. Kalaulah Jericho tu 10,000 tahun sebelum Masih, maaf, 8,000 tahun sebelum Masih, Jericho, the oldest city in the world, mana bangunan ada di sana, runtuh-runtuh di sana, dan orang ada di sini, kita tak boleh nafikan hubungan tu ada. Kan? Sebelum, sebelum ni, ini belum cerita pasal Melayu ke apa semua eh? sebab dulu tak ada bangsa-bangsa bangsa-bangsa ni dinisbahkan antaranya daripada keturunan kata satu orang tu uh, nama keturunan dia atau keturunan Said Said pula kan kata Rasulullah ada satu tokoh yang bagus al atas jadi nama al atas macam tu eh ada kadang-kadang sebab perangai dia contoh orang Arab orang Arab ni Araba pindah, pindah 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 orang panggil orang Arab ada diistilahkan sebagai keturunan contoh Bani Israel Israel ni kepada Nabi Ayub Nabi Yakub alaihi salam Yakub tu nama lain dia adalah Israel Yakub Elias Israel Bani Israel ada yang di, di digelar bangsa itu dengan nama tempat. China contohnya. Mana dapat China ada nama tempat. Indus, India daripada lembah Indus. Uh, kalau kita search kajian orang Melayu, mana dapat nama Melayu tu. Kan daripada Himalaya dan sebagainya antara-antara pandangan ni tuan tak boleh baca knowledge review banyakkan. Bila banyak baca barulah tahun depan saya datang lagi sedap dia ceramah. Dari ada ada basic kan. Orang yang petikai ni tak ada basic. Kan? Sebab itu dalam hadis maknanya dalam apa nama apa kata-kata hikmah Arab pun disebut al-mar'u adu u bima jahilah. Orang dia akan musuhi benda yang dia tak tahu. Kalau dia ada sifat sombong, dia akan musuhi benda yang dia tak tahu. Eh merepeklah, mengarutlah. Eh, kan? padahal dia tak pernah dengar. Kan? Okey. Jadi hubungan Nusantara kita dengan tanah-tanah belah Arab tak dinafikan And orang ada bangunan tak ada macam hubungan tu tuan-tuan tolong cari nanti setahun lagi saya datang kita bincang lagi kan ok jadi maknanya zaman Nabi Adam AS tuan-tuan sekalian seterusnya siapa yang pernah menulis mengenai tanah Melayu kita ini satu orang Greek bernama Ptolemy ok 8000 tahun 8000 tahun sebelum 8000 8000 tahun sebelum Masihi zaman Nabi Adam Kan? Kemudian, maaf sebelum tu, 8000 tahun sebelum masih zaman Nabi Adam. Lepas tu diri beris, saya suka namakan manusia ni kena reset balik. Kan? Maknanya reset balik zaman Nabi Nuh, mana banjir besar, tinggal 80 orang saja mengikut sebagai riwayat. 80 orang tu dah jadi kita-kita semua ni balik. Lepas tu di Ubaid period, Ubaid period kita tak tahu tak tahu lagi. Kemudian Mesopotamia, Mesopotamia, eh? Mesopotamia. Mesopotamia di situ ada seorang nabi namanya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ni berkuang 1800 ke 2000 tahun sebelum Masih. Kan? 1800 tahun ke 2000 tahun sebelum Masih. Orang-orang etis mempetikai geng-geng agama ni merepek kata dia. Konon-konon Nabi Ibrahim tu wujud, mana bukti Nabi Ibrahim wujud? Itu kata geng-geng etis orang tak percaya agama. Tapi agama langit, agama langit ni mana agama wahyu, Kristian ke, Yahudi ke, Islam ke, percaya wujudnya Nabi Ibrahim alaihi salam. Kan? Kemudian dia kata kalau Nabi Ibrahim lawan Namrud, siapa raja? Kalau hebat sangat Namrud, raja parallel tu siapa nama dia? Kan? Ada yang kata Gilgamesh tu. Gilgamesh tu yang Namrud. Kan? Ada yang kata berbagai-bagai pandanganlah. Tonton nanti siapa tu Gilgamesh Kan? Eh? Uh, tulis je janji bunyi je kan nanti bos saya dia punya nama cara tulis secara rasmi dia adalah Gilgamesh tapi mana tulis je janji bunyi ya this is siapa tu Gilgamesh jadi Nabi Ibrahim alaihi salam lahir di Ur dia tak percaya kepada orang yang menyembah patung akhirnya berlawan dan bertentangan dengan satu orang bernama Namrud kena bakar dia kan dan takdir Allah Subhanahu Wa Taala api itu jadi sejuk Kan maknanya Nabi Ibrahim tidak tersentuh di api. Kemudian keluar lepas 40 hari ikut sebagai sirah dengan selamat. Kan Allah sebut kuni bar dan wasalaman ala Ibrahim. Jadi kamu sejuk kan? bagi Nabi Ibrahim. Kemudian Nabi Ibrahim daripada Ur. Ur ni bagian paling selatan dekat dekat Mesopotamia. Dia ada Ur, dia ada Babylon, dia ada uh, Assyria belah atas. Nabi Ibrahim pergi atas meninggalkan Ur lalu Babylon lalu atas Assyria pergi nak pergi ke uh, tamadun yang kedua besar adalah Mesir lama. Kan di tengah-tengah antara Mesopotamia dengan Mesir itulah Jerusalem. Jerusalem. Ha eh? Jerusalem. Jadi sekitar situ berkahwin dengan satu orang perempuan dipanggil nama Siti Sarah kemudian dia berulang daripada Jerusalem pergi ke Mesir pergi ke Mesir sebab Mesir kerajaan besar Mesir, dia tak balik Mosul Pertamiah dah dia pergi ke Mesir berulang ke Mesir kahwin dengan satu orang perempuan lagi bernama Hajar Hajar ni orang Mesir Hajar Masriah orang Mesir dia dia agak bangga sebab ada dua orang Perempuan yang menjadi isteri kepada dua orang Nabi. Satu, isteri Nabi Ibrahim. Iaitu Siti Hajar. Satu lagi, isteri Nabi kita Muhammad SAW. Iaitu, uh, Apa? Uh, Maryah Kibitiyah. Orang Mesir dan dua orang perempuan Mesir jadi dua orang isteri Nabi. Satu isteri Nabi, satu isteri Nabi kita Muhammad SAW. Okey. Jadi, kemudian pendekkan cerita dia berkahwin dengan satu orang lagi namanya keturah ada khilaf tiga pandangan daripada tiga agama tiga ahli sejarah Yahudi ahli sejarah Nasrani ahli sejarah Islam kan stage pertama keturah ni wujud ke tak kita bahas dulu kan keturah wujud ke tak nanti insyaAllah saya akan bahas satu tajuk khas buat keturah ni Ramai orang dah pusing-pusing dengan orang kata merepek lah apa semua. Saya akan bahas insya-Allah satu hari nanti. Saya tak, tak sempat tadi. Ada yang kata keturah itu tak wujud. Pandangan pertama. Ada berpendapat keturah itulah nama lain bagi Siti Hajar. Dan pandangan ketiga keturah memang satu individu yang lain. Kalau ikut versi ahli kitab daripada Bani Israel, keturah satu individu lain. Keturah bukan nama asal dia. Keturah bermaksud wangian. Kalau kita tengok zaman itu tempat yang paling melahirkan wangian adalah bagan-bagan Nusantara. Tonton kaji mana tempat yang paling terbagus melahirkan uh, gaharu. Gaharu tu dipakai orang Arab di sana. Tempat-tempat gaharu wangi. Keturah tu bukan nama dia, wangian. Kan? Eh? Daripada mana? Tonton tolong search, search, nanti. Nanti nanti bukan sekarang eh, nanti ha, Ini saya bagi idea dulu untuk kita berfikir je dulu Saya tak cakap absolut berfikir Kita jadikan bahan berfikir kan? Berfikir baru kita nak baca Baru nak, lah, baru nak mengkaji Jadi keturah tu Bukan nama asal dia Dia nama wangian Mengikut bahasa Hebrew Kathurah itu iaitu wangian kan? ha, maknanya Dan mengikut uh, Maknanya daripada uh, Ahli sejarah Nasrani Ahli sejarah Nasrani uh, uh tuan, tuan nanti pergi ke Amazon kita sekarang boleh beli buku sendiri eh? beli ke Amazon satu buku Abraham and Keturah Go to East and buku tu boleh beli online baca and, jadi taklah kita cakap tanpa buku dan kita petikai pun tanpa buku and go to east. Jadi anak-anak keturah ni Nabi Ibrahim suruh go to east. East mana pandang ulama banyak. Ada yang kata istu memang akhir jadi bangsa Arab juga. Itu kan tak ada pandangan. Bukan absolute pandangan ya. Eh. Ada yang kata jadi orang Turki. Ada yang kata memang, memang terus ke timur jauh. Ada yang kata maknanya bercampur dengan dengan darah-darah Aryan. Aryan tu jadi darah Parsi. Okey. Kalau anda kata bercampur dengan darah-darah Parsi, maka ada satu tokoh eh, namanya Zulkarnain Zulqarnain. Kan Zulkarnain ini dia ada khilaf. Kan ada yang kata the Alexander the Great, ada yang kata Cyrus the Great. Kalau Cyrus the Great orang Parsi. Kalau Alexander the Great dia orang eh Macedonia. Macedonia maknanya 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 orang 300 tahun sebelum Masih. Kalau so Cyrus the Great 500 tahun sebelum Masih. Kalau Cyrus the Great itulah Zulkarnain Zulkarnain dalam kitab Sulalatus Salitin menyebut bahawa keturunan antara keturunan raja-raja Melayu daripada Zulkarnain. Kan? Itu pun pandangan Tuan Seri Lanang. Tak betul tak tak kajilah Tuan Tuan Sri tapi paling kurang ada catatan itu. Kan? Jadi ada sengaja ustaz kata, oh kita keturunan keturah saya tak rasa seluruh kita keturunan keturah macam macam keturunan nabilah tak semua orang kat sultanah ni keturunan Said tapi ada antara sekelompok-kelompok-kelompok tu keturunan daripada Said, Dia keturunan Nabi. Jadi kalau nak kata seluruh orang Melayu kena keturah pun saya tak terima. Tapi ada antara-antara kita ni yang berdarah-berdarah keturah kalaulah betul go to east tu. Tonton cari buku tu eh. Kan? Ha, Melayu, beli beli kat Amazon, Amazon ada jual. Kan? Abraham and Keturah go to east. Nanti tonton baca. Tahun depan saya datang, syok kita bincang kan. Taklah cakap you usat biar mimpi dah dengar kan okey jadi itu zaman Abraham 1800 tahun sebelum masihi okey kemudian nama Nusantara ni disebut yang moden dia bila yang moden 200 tahun 200 masihi 200 masihi ni satu orang ahli sains namanya Ptolemy Tuan-tuan ingat nama ni Ptolemy nanti tulis Ptolemy. Ptolemy ni yang tulis mengenai semenanjung tanah Melayu, dia sebut nama semenanjung tanah Melayu itu sebagai Aurera Kresani. Kan? Aurera Kresani ditulis. Dia kata tempat kita ni tempat yang paling banyak emas dan juga galian-galian. Sekarang pun benda rupanya betul Ptolemy Ptolemy mana dia tahu kita berpelik eh. Kita jumpa re'es-re'es kan dekat Kedah baru ni sibuk REE lah Maknanya galian-galian pelik Dekat Gua Musang 3 bilion Harga red kita Kat Pahang dan sebagainya Ptolemy sebut eh Dan Ptolemy sebut lebih spesifik sebagai Sebagai mas Aurera Kersani Itu kurun kedua kan ha? kurun kurun kedua mana 200 masih 200 masih ya eh? ha. jadi itu menyebabkan kenapa orang-orang barat datang kemari Anak kita tinggal tiga belajar Kenapa patung kisah ke tanah Melayu Tiga G kan Goal, Glory, Gospel Kan, kan goal tu antara sebab Sebab dia Dia terinspirasi dengan Idea daripada Ptolemy Kurun kedua Okay. Okay Tuan-Tuan Suyilan Kemudian Lahir Nabi kita Muhammad SAW Nabi lahir tahun berapa Haa, Kalau Masihnya tahun berapa Orang gajah kan tapi kalau masih ni tahun berapa siapa boleh jawab siapa boleh jawab saya selalu bagi, akan bagi tawakan hadiah sebotol air mineral eh? saya ada dua ni saya boleh bagi satu saya selalu kalau saya bagi hadiah sebotol air mineral Nabi kita lahir 570 Masihi 570 Masihi Okey Maka Nabi SAW pun lahir Ketika Nabi lahir apa yang ada Ketika Nabi lahir ada dua kerajaan besar Dan dua laluan besar dunia Dua kerajaan besar dunia adalah Rom dan juga Parsi Dua laluan besar dunia adalah Silk Road dan Spice Road Silk Road ni laluan sutra Laluan sutra ni bermula di Sian Sian pergi ke Khurasan Khurasan ni negeri Tantan eh negeri Tantan kan eh, maknanya uh, Uzbekistan, Tajikistan, Kyrgyzstan kan eh, Turkmenistan kan eh, Gostan maknanya uh, maknanya negeri Tantan eh negeri Khurasan kemudian pergi pecah dua pergi ke, ke pega, pergi, ke uh, apa nama Parsi, Drum ataupun Parsi laluan rempah ni mana? Lalu rempah ni kalau sekarang mula di Guangzhou. Guangzhou dia lalu Semenanjung Tanah Melayu ni Selat Melaka ni Selat Melaka ni Sampai sekarang menjadi laluan penting kapal tau Setahun tak, tak kurang dari 90 ribu kapal Sampai sekarang tau Dulu hmm. kalau orang nak nak, nak apa nama uh, nak berdagang ni dia ke terpaksa melalui semalam tanah Melayu lebih kurang 1400 km. Kan right? dari China tu dia pusing lalu Selat Melaka ni. Ah. Kalau dia tak nak tak nak lalu Selat Melaka, dia akan lalu dekat dekat satu kerajaan dipanggil kerajaan kalau Cina panggil Lang Suyur. Kan? Eh? Lang Suyur ke bukan? Eh? Kan? Langkasuka. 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 Langkasuka ni sekarang Patani. Dekat situ ada segenting kera. Segenting kera ni maknanya maknanya tanah yang paling lebih kurang 40 km lah. 40 km panjang dia. Dia akan parking kapal, tarik barang-barang pakai gajah, pergi seberang sana, sewa kapal lain pergi. Itu kalau nak jimat 1400 km kalau nak pakai kapal sama, Kena pusing semenaung tanah mayu ni Kan? Right? Kemudian pecah dua Rom dan juga Parsi. Di zaman Nabi lahir itu ada dua laluan besar dunia dan ada dua kerajaan besar dunia, Rom dan Parsi dan juga laluan sutra dan laluan rempah. Jadi Nabi pun lahir 570 Masih So apa yang ada waktu tu? Kan? Right? Maknanya dua kerajaan besar dunia dan dua laluan besar dunia. Jadi laluan besar dunia ni adalah kerajaan kecil-kecil tapi tak terkenal sangatlah eh? Dan kita termasuk lalu rempah eh? Rempah sangat penting tau Rempah ni bukan saja untuk makanan Rempah-rempah ni antibody sangat bagus Rempah-rempah ni untuk merawat luka Dulu perang-perang Perang-perang Kan Dan ini luka Saya saya pergi ke Ke Patani kan Dekat Museum Naratiwat Patani Ada manuskrip Orang Melayu kita Orang ilmu menyusun usus Kalau dia perang Perut terburai sebelum cantum disusun usus dulu kan manuskrip Melayu lama kita tuan-tuan boleh pergi apa nama museum museum apa nama manuskrip museum Al-Quran dekat dekat, dekat Naratiwat banyak manuskrip-manuskrip Melayu yang pelik-pelik yang tak sempat British angkut eh saya balik daripada Lingga di digitalize kan manuskrip daripada manuskrip Melayu daripada Lingga beribu buku tuan-tuan manuskrip-manuskrip Melayu kita ni yang sebenarnya tanah Melayu dah habis kena angkut British. Ha, eh, lebih 20 ribu dekat Leiden lah, dekat British Museum lah dan sebagainya. Saya pernah mengajar dekat Rusia kan. Eh, dekat Rusia ada 13 manuskrip Melayu yang tak dekat mana-mana tempat. Eh, dekat St. Petersburg di Rusia. Eh, antaranya undang-undang bertulis bangsa kita Melayu. Masalah kata masalah kita apa kita? ah orang Melayu ni leceh lah, apalah lah. Tak ada tamadun lah dan sebagainya. undang-undang eh, bertulis bangsa kita Melayu sebelum wujudnya tu senjawi sebelum wujudnya sebelum kedatang Islam eh, kalau satu bangsa dah ada dah ada tulisan dia bangsa tu maju dah tuan, -tuan dan satu bangsa tu dah ada undang-undang bertulis bangsa tu maju dah tuan, -tuan tapi kenapa kita tak tahu kenapa dekat kat tersebut di Rusia saya buat tengah buat PhD masih lagi diajar orang Melayu hanya ada undang-undang bertulis ketika kedatangan Islam itu pun dia kata kurung ke-12 kan kurung ke-11 lambat kan saya jumpa Tuan-tuan kejap lagi Search Ustaz Amin manuskrip dari Rusia Dulu zaman blog Saya gaji nilai blog Saya ada kongsi kan? Gambar-gambar saya ada kongsi kan right? Ustaz Amin manuskrip dari Rusia Tuan-tuan boleh tengok Undang-undang bertulis bangsa kita Melayu Kan right? tuan, tuan sanskrit Aa, jadi, jadi orang Melayu kita ni Dia dia bukan lekeh-lekeh tau Sekarang ni muncul memang Banyak orang boleh kongsi Maknanya media sosial media Banyak kita keluar Maknanya pasal Pasal rahsia-rahsia uh, rahsia -rahsia orang Melayu yang di yang disembunyikan dan sebagainya kan okey jadi zaman Nabi so SAW alaihi 570 Masihi okey jadi Nabi dapat wahyu 610 Masihi 610 Masihi dapat wahyu maka Nabi so SAW meng alaihi mengajarkan agama Islam ni kan baliru anni walau ayah sampaikan pada aku walaupun sepotong ayat kan maka berkembang Rasulullah wafat 632 Masihi 632 Masihi Rasul wafat 632 Masihi kan eh? Rasul wafat Ketika tu zaman di, di tanah Melayu ni kita ni baru ada asas-asas kerajaan Sriwijaya eh? Sriwijaya Sriwijaya tuan-tuan tanah Melayu ni dulu ada dua tanah eh? tanah Jawa dan tanah Melayu Tanah Jawa ni Jakarta ke bawah dan kepulauan Jawa tanah Melayu ni Sumatera tu semua tanah Melayu tau Sumatera tu orang Melayu eh Kan, Sultan Melayu dibunuh pada 1946. Kan, Sultan Melayu Sumatera tu. Semenanjung tanah Melayu sampai ke Campa dan ke Pulau Kepulauan Melayu. Ini tanah Melayu. Dan tanah Jawa Jakarta ke bawah. Sebelum wujudnya Majapahit, kerajaan Jawa, kerajaan Melayu wujud dulu, Sriwijaya. Waktu zaman Nabi itu asas-asas Sriwijaya telah ada. Nabi pun lahir, Nabi lambi wafat 632 Masihi. 636 Masihi Sahabat bawah pimpinan Sayyidina Omar Telah melancarkan serangan kepada Rom dan juga Parsi Kan? 636 Masih Yang tombang dulu adalah Parsi Parsi tombang 642 Peperangan Nahawan Seluruh Parsi tombang Kan? Rom tak tombang lagi Tapi Nabi kata Rom akan tombang Latuftihan al-Qastantiniyah Fala amal amir amiruha wa amal jais jaish zalikal jaish. Konstantinopel mana Rom pasti akan tombang. Yang akan menombangkannya sebaik baik raja dan sebaik baik pengikut. Para sahabat berusaha menombangkan Rom. Lepas tu, apa nama, apa nama, kita jumpa makam sahabat Sayyidina Abu Ayub Al-Ansari di benteng kota Konstantinopel. Kota Konstantinopel tu berjaya ditombangkan pada 1453 Masihi. Allah Ustaz pening lah tahun-tahun ni kan Baca kelas sejarah pula kan? mana, mana oleh Muhammad Al-Fatih Muhammad Al-Fatih kan tuan, -tuan Muhammad Al-Fatih Muhammad Al-Fatih ni kerajaan Turki S Waktu tu Turki belum jadi khalifah lagi Khalifah masih Abasyah Tapi kerajaan dia dah makin besar, makin besar, makin besar, makin besar, makin besar Dan hubungan Turki dengan tanah Melayu sangat kerapat Orang Turki ajar Kajar-kajar Melayu Nusantara ni untuk buat meriam Tuan-Tuan nanti Ses baca kisah Meriam secupak secupak ni orang Melayu orang Melayu ni dia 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 nak minta khalifah maknanya raja Osmaniyah ajar buat Meriam jadi sebagai hadiah dia dia bawa lada hitam ni ah. bawa pergi ke Turki sampai dekat Turki raja berperang tak ada kat Istanbul lah tak ada kan mana tak ada dekat sekitar Turki tu jadi untuk survival dia jual sikit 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 hitam ni ah. Raja balik tinggal secupak ni Kan Boleh tak nak jumpa raja Kenapa kami daripada kajian Islam Nusantara Raja pun jumpa tengok kesian Tinggal secupak je Nak minta apa ni Boleh tak ajar buat meriam Kan Mereka ajar kita buat meriam Untuk lawan Portugis Kan Portugis tak tahan tau orang Melayu kita Kan serah pada Belanda Ha. Saya lompat-lompat biar kita nampak gambaran kan Dan tuan-tuan biar pening nanti, nanti boleh tualan tanya saya <laughs> kita iklan kejap Kita cerita pasal patugis sikit okay? nah, Tapi kita akan tetap bangun Pada zaman Rasulullah tadi okay? Patugis ni datang 1511 kat Melaka Dia tujuan dia Nak kapirkan orang Melayu kita Gospel Nak ambil kekayaan Gol dan nak cerita Dia adalah hebat, glory Itu patugis Tapi orang Melayu kita ni Melawan And Dia bukan duduk saja Dia menentang Saya tak namakan kita dijajah Ketika itu Yang tombang Melaka Kerajaan Johor wujud lagi waktu itu And Kerajaan daripada Merung Mahawangsa di Kedah And Dan juga belah Patani semua tu Maknanya Maknanya ada je And maksudnya Tombang Melaka Orang Melayu kita tetap melawan Dia tak tahan Dia tak tahan Dia bagi pada Belanda Serah pada Belanda Belanda menguasai Melaka dan sebagainya. Woi, orang Melayu melawan lagi. Tonton kalau baca kisah peperangan Riau. Kisah peperangan Riau 2. Belanda hampir lumpuh. Kan? Dia dia ni apa nama hantar serangan ke Pulau Penyengat. Kemudian dilawan oleh pahlawan Melayu kita Raja Haji Fisabilillah. Orang Melayu kita ni Tuan-tuan sekalian, antara yang hebat adalah penyelam-penyelam tu. Orang Melayu kita ni, kita memang kepulauan. Kita memang mahir dengan berenang. Tuan-tuan anak-anak, tuan sekalian hantar kat berenang. Kan? Bukan saja sunnah, darah kita ni memang darah orang air. Maknanya. Maksudnya orang terer berenang lah. Eh? Maksudnya, tiun sikit, ajar sikit, insyaAllah boleh. Antara yang orang takut, penyelam-penyelam Melayu. Menyelam, kalau sekarang panggil free diving. Eh? Kan? Mana tahan nafas. Dan sampai sekarang pun kita dikagumi walaupun setakat ni orang Melayu bajau kan, bajau boleh 20 minit tanpa gas atau silan eh. Within one breath. 20 minit atau silan. Tak ada training-training ke apa tak ada. Kan? Antara yang dia takutlah penyelam-penyelam Melayu kita sebab kita menyelam tebuk kapal Belanda ni Tenggelam ah. atau silan. Padang Riau dua. Lari tuan-tuan sekalian Dikejar Raja Haji Fisabilillah Daripada Pulau Penyengat sana Sampai ke Melaka Melaka ni dah dikepung Tinggal nyawa-nyawa ikan saja Kalau tidak entah siapa pengkhianat Dulu tak ada telefon kan Boleh pergi bagi tahu Belanda dekat Batavia sana tu Batavia sekarang Jakarta Dia kata eh Melaka dah nyawa-nyawa ikan ni Maka diam-diam datang Embush Raja Haji Fisabilillah di Teluk Ketapang kat Melaka. Tu syahid kat Teluk Ketapang tu. Sebab tu kan tangan kanan dia badik dan dia sedang baca kitab Dalalil Akhirat. Waktu subuh kan kena ambush. Syahid kat sana tu. Kan? Belanda tak tahan. Tonton sekalian kemudian kurun ke-18 dekat Perancis sana ada satu orang tokoh namanya Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte Pergi tawan Belanda Belanda dah tak ada negara Belanda tak ada negara Raja Belanda William lari pergi British Jadi Jajahan Belanda di seberang laut macam mana? Jajahan Belanda seberang laut macam mana? Maka William kata British kau ambillah Itulah British yang tanah datang Sebab Belanda tak ada negara eh? Jadi Perancis cuba datang Tapi British ambil alih Ha, ah, itulah Belanda, British tak datang. Kan? British datang kat sini, dia kata, wah, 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 bukan main. Patutlah korang bukan main lagi kada kat sini kan. Banyak reta sini rupanya. Kan? Oh, dia shock dia ambil. Daripada, daripada tanah Jawa, daripada tanah Melayu, dia angkut, angkut, angkut. Napoleon pun dapat kalah dekat Perancis. Kalah-kalah, bagi balik negara Belanda. So, Belanda ada negara balik. Jadi, Belanda sudah minta pada British balik. Bagi kat balik negara aku seberang laut. Tapi British dah syok sebab ambil harta-harta ni, dah syok. Kan? Jadi diserah pada Belanda. Diam-diam British buat perjanjian dengan raja-raja tanah Melayu. Maka Belanda marah, kau perhal. Kan? Buat perjanjian pula. Gini lah, gini lah sebab apa mengenang jasa British, Singapura ke atas kau ambil. Jangan kacau jajahan yang lain. Lingga ke Pulau Riau Sumatera Pulau Jawa semua ni Itu itu aku punya Itulah berlaku perjanjian Anglo-Dutch 1824 And diserahkan British semua Tanah Melayu Sumatera Tanah Melayu ni ke Kepada British Kemudian yang lain Belanda ambil, itu terpecahnya Raja Melayu kita dekat Lingga Bendahara di Pahang, Temenggong di Johor Dia pecahkan Jadi so kemudian British lantik bagi mana bendahara dan juga temenggung sebagai raja. Kan raja berada di lingga, raja Melayu kita. Ha, waktu batu batu uh, uh, Jepun menyerah, Jepun menyerah. Jadi kita tunggu British datang. Dekat belah-belah uh, maknanya tanah Jawa terus istihar merdeka. Waktu tu orang Melayu Lingga fikir sebab kan Melayu tak tanah Melayu, sebenarnya tak merdeka lagi. Kita nak buat negara sendiri ke nak ikut Indonesia? ha? nak ikut Indonesia ke nak, nak, nak apa nama sebab tu Kepulauan Riau antara yang akhir ikut serta Singapura dan Indonesia sebab tu tu eh, nak ikut nak ikut Indonesia ke nak mereka sendiri tapi orang tak confident kalau confident Tanah Melayu lingga tu semua Tanah Melayu tu Kepulauan Riau tu tapi tak confident kita sini tak mereka lagi kita berbritish ikut Indonesia lah ha, itulah bermulanya berakhirnya kerajaan Melayu lingga tu yang masih ada belah kitalah, begitu Kembali okay, balik zaman Nabi SAW tadi. Okay, jadi Nabi ketika zaman Nabi itu pembulanan Sriwijaya di sini. Mana ya, Sriwijaya? Tanah tan, Bayu. Jadi kemudian zaman Syaikh Osman, sama Syaikh Osman, Syaikh Osman menghantar utusan mengislamkan dua-dua laluan, laluan sutra dan juga laluan rempah. Ditemui dua makam sahabat di Yugur, Syedina Qis dan Syedina Qas Ditemui makam sahabat dekat laluan -lal Sutra iaitu Sayyidina Abdullah bin Abi Waqas dekat Guangzhou. Hei? dia buka Sa'ad bin Abi Waqas. Sa'ad bin Waqas meninggal dekat Madinah. Kalau kita ikut kitab Imam Malik. Ha, tapi dia adik Sa'ad bin Abi Waqas. Di depan di, di depan di, depan apa nama? Di depan makam tu tertulis kata-katanya, kami datang ke negeri China untuk mengislamkan China dan laluan laluan apa nama? laluan sini. Kami tidak akan pulang lagi ke negara Arab. Satu antara dua pasti akan berlaku sama ada kami syahid di bumi China atau Islam tersebar di bumi China. Terbukti Islam tersebar di bumi China atau di Kemudian kita kena tipu dengan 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 British yang ke buku-buku kita. And? Macam mana India laluan sutra boleh Islam, Goa boleh Islam, China boleh Islam, tengah-tengah ni missing. Eh tak Islam tengah-tengah ni. Kan mustahil tuan Silan Ikut sejarah pun mustahil kan? India boleh Islam Goa Laluan sutera Laluan rempah kan? Cina boleh Islam Tiba-tiba tengah ni tak ada Kau dapat Islam kurun ke-12 Kan mustahil tu Kan, kan mustahil tuan Silan ha, ni. Ha, Jadi maknanya di Islam di Islamkan dan ketika zaman Nabi SAW Nabi ada menyebut di akhir zaman nanti yang akan menyemarakkan Islam daripada sebelah timur. Oleh kerana hadis disebut daripada Madinah, timur Madinah mana? Wallahu alam. Mungkin India, mungkin Pakistan sekarang, mungkin Nusantara kita ni, mungkin China. Sebab itu para sahabat mengislamkan bangsa-bangsa timur. Kan? Dia bukan saja Islam Islam berdagang tu. Dia purpose ni sebab Nabi sebut akan berkibar panji hitam tu sauda min kibalil masyriq daripada sebelah timur daripada laluan laluan sutra laluan sutra ni dipanggil negara-negara Khurasan. Negara Khurasan juga ada panji-panji dia. Kan? Saya baru balik Afghanistan dalam kajian sejarah tuan-tuan silan. Dekat sana mereka dah kimbarkan panji-panji putih. Belah kita Nabi sebut panji hitam. Sebelah sana panji putih. Dia putih dia tulis la ilaha illallah. Kita panji hitam belah sini. Dia menarik dia. Kan? Itu tak akhir zaman. Sebab tu mereka mengislamkan panji-panji panji-panji belah maknanya mana bangsa-bangsa timur ni Antanya kita lah alhamdulillah kita dapat Islam kenapa tuan-tuan sekalian kerana besok peperangan akhir zaman antara orang beriman penyembah Allah dan juga penyembah syaitan yang dipimpin oleh dajjal akan berakhir dekat Palestinian itu Ah, ha, barulah kita masuk tajuk kita. Tadi tu muka lima aja baru semua eh. Ha. Baru masuk tajuk kita. Ah, ha, ni baru masuk. Kan, ha, kaitan Melayu dengan dengan Palestin sana. Ha, masuk. Ini ni tuan-tuan nampak kenapa kan? Kenapa why? Kenapa? Ah, ha, eh. Ha. Jadi muslimin dan muslimat rahmatullah sekalian. Jadi kalau nak cerita kaitan orang Melayu kita ni dengan bahagian Palestin memang memang saya dah cerita tadi lah. Jenazah yang ditemui kan. Uh, bab keturah saya tak bincang uh, mananya, mananya detail lagi insyaAllah Saya tak sempat lagi nak nak betul-betul bahas dia kan? Agak sibuk kan? Banyak ustaz-ustaz yang dah bincang Ada prof dah bincang Tapi kesian eh, kena, kena, kena hentam Sebab mananya Buku-buku dia tak cerita lagi Mungkin belum-belum lagi lah Saya dah standby semua tapi tak sempat nak cerita Itu uh, tu belum lagi kisah uh, Apa nama Uh, orang yang antara membawa orang Melayu kita ni pergi ke ke Aqsa yang terkenal Antara Sunan Kudus. Sunan Kudus ni dia gelaran kudus kenapa digelar Sunan Kudus sebab dia membawa orang ke Al-Quds. Kan masjid dia, madrasah dia dan juga apa nama uh, uh, apa rumah dia batu asas daripada Masjid Al-Aqsa. Al-Quds. Kan Sunan Kudus. Kan bangsa Jawa memang rapat dengan bangsa Melayu Tuan-tuan sekalian. dekat tanah Jawa tanah Melayu kan tuan sekalian Antara orang Melayu dengan orang Jawa Orang Melayu dapat Islam dulu Kan Dan kemudian Orang Maksudnya Jawa Islam dah juga Tapi maksudnya Maksudnya tak sebanyak Sebab orang Melayu dah Dari kajak-kajak Melayu Melaka, Aceh Filipina dan sebagainya Itu semua kepulauan Melayu kan Jadi awal kurun ke-15 Awal kurun ke-15 Kerajaan Usmaniyah Malah itu belum khalifah lagi eh? Raja, Dia utuskan tiga orang pendakwah besar tengok perkembangan Islam di laluan rempah ni kan kemudian dia kata balik-balik tiga orang ni bagi bagi satu maknanya nak selesa mahu report lah macam report kan Syekh Maulana Ibrahim Maulana Ishaq dengan satu orang lagi bahawa oh, tanah Melayu ni banyak settle yang belum settle adalah tanah Jawa sebab wujudnya kerajaan Hindu Majapahit kan jadi dihantar sembilan pendakwah awal pergi ke tanah Jawa belum belum wali songong lagi. Kan antaranya tuan-tuan nanti search nama Syekh Syubakir. Syekh Syubakir tu antara sembilan yang awal. Kan? Dia kata kawan-kawan kami syahid di timur tengah dengan pedang. Kami pendakwah di sini syahid dengan sihir. Syekh Syubakir tu terkenal dengan melawan sihir. Nak bersihkan dulu. Barulah sihir-sihir telah bersih, datang sembilan orang pendakwah gelombang kedua dipanggil wali songong. Baru sembilan, sembilan orang Berapa kedua Dan tuan-tuan sekalian Mereka sembilan-sembilan orang ni Berusaha mengislamkan tanah Jawa Sunan Ampel dengan pergi ke Mana raja-raja Keluarga diraja Sunan Kalijaga dengan kemasyarakatan dan, Sunan Gunung Jati dengan Panglima Perang dia Sunan Grisik dengan pendakwah Dakwah orang-orang laut Dan dia punya kemuncak mana? Dia punya kemuncak Akhirnya berjaya Mewujudkan kerajaan Demak Mengalahkan kerajaan Majapahit Islamlah satu Nusantara Mana Tanah Jawa dan Tanah Melayu Kan? Sebab itu tuan-tuan Sultan pertama digerar Al-Fatah Kalau di bahagian timur tengah sana Bahagian belah sana Dia ada Muhammad Al-Fatih sebab mengislamkan Konstantinopel sini ada Al-Fatah sebab mengislamkan kerajaan Hindu Majapahit kita ada Al-Fatah tau kita, tahu itu lebih kurang satu zaman itu lebih kurang lebih kurang Al-Fatah dengan Al-Fatih lebih satu, satu zaman sana gelar Al-Fatih sini Al-Fatah Melaka tombang 1511 kan kerajaan demak antara yang bantu Melaka lawan Portugis sebab tu kan ada Uh, pantun kan jika roboh kota Melaka papan di Jawa kami sorongkan jika sungguh bagai dikata jiwa dan raga kami korbankan kan sultan kedua Demak sultan Pati Yunus syahid dekat Melaka lawan Portugis kan nanti tulis sultan Pati Yunus ha, cuba cari sejarah dia kan sebab itu hang tua kata takkan Melayu hilang di dunia kan. Dia ada sambungan dia tapi tak ramai orang tahu. Saya beritahu malam ni. Selagi jauh ada di belakang. Ha, wala <laughs> okay. uh, takkan melayil dunia selagi jauh ada di belakang. Okey. Memang rapat antara hubungan dua tanah di Nusantara gitu ni. Okey. Jadi tuan-tuan sekalian, besok dekat akhir zaman akan berlaku satu peperangan besar ada tiga figura penting. Figuran ni maknanya tokoh penting satu Imam Mahdi satu Dajjal satu Nabi Isa gelombang pertama adalah keluarnya Zahir Imam Mahdi Okey, orang orang ni beria-ria banyak-banyak nak mengaku di Imam Mahdi Imam Mahdi ni bukan satu jawatan yang cool tau macam, hey, aku Imam Mahdi man, come on eh. dia bukan satu jawatan yang cool dia tanggungjawab berat Gelombang pertama dia kena perangi raja-raja yang yang teruk ni lah. Raja-raja Islam yang teruk untuk tunduk kat dia. Oh bukan senang tau. Nak perang Raja Saudi. Dengan Syria. Dengan Jordan. Dia, oh bukan senang tau. Kan? Saya pun eh kan kenapa orang suka dengan aku Imam Mahdi. Kan? Macam, macam cool lah macam aku eh, Imam Mahdi men. Macam tu pada Padahal berat tanggungjawab tu. Gelombang kedua kena kena berperang dengan negara-negara kafir. Oi, oh, lagi susah. Kalau negara kapis kan mana? Amerika, Rusia. Oi, oh, tak senang ke? Oi, oh, susah tu. Menang. Dan menang-menang lebih kurang tujuh tahun, datang satu orang bernama Dajjal. Dajjal ni gelarannya Al-Masih. Dalam dunia ni ada dua orang saja gelar Al-Masih. Satu Dajjal, satu lagi Nabi Isa. Sebab apa? Dua-dua ni Allah bagi kelebihan yang sama. Nabi Isa boleh turun ke hidangan di langit Dajjal boleh turun ke hidangan di langit Nabi Isa boleh hidup ke orang mati Dajjal boleh hidup ke orang mati Nabi Isa boleh ubat penyakit-penyakit Dajjal boleh ubat penyakit-penyakit Sebab tu waktu Dajjal keluar Nabi sebut jangan kamu berharap untuk jumpa dengan dia Jangan Bertembung tawakal pada Allah Tapi jangan hey, okay. Aku kuat iman mana, mana pergi Jangan Eh, hey, Fitrah dia besar Besar fitrah dia Katakan dia datang kat ibu-ibu akak-akak -ibu, kan Dia kata kak Kan? Kak. Saya nak jadi kakak muda umur 17 tahun, kan? Kakak ni beringkut di lutut sakit eh. Okey, tak apa. Saya bagi lutut 17 tahun, pinggang macam 17 tahun, cantik macam 17 tahun. Ya kejal? Ya, cik. Betul. Kan? Betul, cik. Cik tak percaya? Ha, mai, mai. Nah. Ya kejal? Kau jangan main menjal. Betul. Pelin Oi, sehat macam 17 tahun. Oi, susah tu. Susah. Batu Nabi kata jangan harap untuk berjumpa. Kuat mana iman kita, belum tentu kita tahan. Oh waktu tu tuan-tuan sekalian, Dajjal keluar. Ketika Dajjal keluar, ahli kitab akan bersama orang beriman, maksud Islam. Sebab ahli kitab dia tak akan sembah syaitan. Eh? Yang akan bersama-sama orang orang yang tidak menyembah Allah subhanahu wa ta'ala. Ahli kitab akan bersama orang Islam. Oh waktu tu susah. Tapi susah-susah pun tak lama, 40 hari je. Tapi 40 hari tu rasa lama satu hari pertama rasa setahun Dua hari pertama maknanya Hari kedua rasa sebulan Hari ketiga rasa seminggu Barulah sehari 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 begitu Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala turunkan Nabi Isa Ini tiga figura penting Lepas tu Nabi Isa Nabi Isa memimpin umat Islam Nabi Isa turun daripada Manaratul Baidak ha, Menara Putih jadi ketika itu Imam Mahdi pun dah dah macam tak tak mampu nak nak, nak kawal Siapa bersama Imam Mahdi? Dia hmm. dan juga ahli-ahli yang bersama-sama dia daripada panji hitam dari bertimo. Tonton, tonton tak boleh nafikan tonton anak timo eh. Tak suka ke tak suka tonton anak timo. Kita ni anak timo. Adakah kita ke tak wallahu alam tapi kita anak timo. Ha, kan? Kita kena kita kena faham benda tu dia ketika itu bergabung Nabi Isa Imam Mahdi dan orang-orang bersama-sama ni berjuang lawan kan right? dan ketika itu peperangan tu peperangan sengit kita baca sebab happy ending dia sebab <golah> dah kalah lah tu kena bunuh kan right? happy ending tapi dua-dua tu mempunyai kelebihan sama-sama kuat kan right? siapa yang menang yang menang yang dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala dia bukan sebab Nabi Isa tu tapi yang dibantu peperangan tu sangat dajal bukan kaleng-kaleng juga tau. Kelebihan dia. Ha batu peperangan sangat banyak yang syahid, banyak yang syahid. Wayuk mana apa nama? Wayuk talud dajal dan dajal dibunuh di Babun Lut. Di pintu Kota Lut. Kota Lut ni 15 km daripada Tal Abib. Kan? Orang Yahudi ni dia percaya tau. Orang Yahudi ni tuan-tuan oleh kerana banyaknya nabi-nabi diutus daripada bangsa Bani Israel, nature percaya benda raib tu memang banyak kat dia sampai dia khurafat dia terlalu khurafat dia paling khurafat daripada mana-mana bangsa di dunia badan dia penuh tangkal tau dulu kan era Sharon kan uh, koma lima tahun saya tanya dia eh come on kau pun tahu dah brain death orang tu mati dah consider matilah tapi kenapa kau simpan no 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 dia kena sihir orang Islam kita tengah cuba ubat dia <laughs> dia betul dia lepas tu lepas lima tahun dia istiham memang Sharon mati kan saya, saya cakap dia eh Ha, macam? Kan? Mati dah sekarang. Kita tak boleh lawan lah orang Islam ni. Dia kuat lah kan? <laughs> dia percaya orang Islam kena sihir. Ha, tonton -tonton. Dia punya khurafat. Tuan kenapa budak kecil baling batu, dia boleh tembak budak tu? Sebab bagi dia kena batu tu suih. Kena batu tu Allah suih lah hidup. Biar aku tembak budak ni. Ah, ha, dia bukan takut sangat batu. Bukan sakit sangat batu. Tapi dia ada pahaman macam tu. Dia memang pelik tuan-tuan Saya kalau pergi sana, saya suka menyakat dia kalau saya pakai cincin. Saya jangan pakai cincin. Tapi kalau pakai cincin, saya suka menyakat dia. Eh, kau tahu tak? Cincin aku ni kan, malam-malam kan, dia boleh mimpi tau. Dia suka, dia suka cerita macam tu. Eh, jual lah kat aku, jual lah kat aku. Eh, mana boleh. dia suka, dia suka cerita macam tu. Seprofesional mana tu, Tuan, -tuan Silan? Ha, kan? dia memang khurafat. Lepas tu, Dajjal keluar, dia boleh percaya Dajjal. Seprofesional mana pun. Jadi, Dajjal dibunuh di Babun lut. Dan Yahudi buat pengkalan tentera dekat Babun tu. Sebab nak protect Dajjal anda tahu tuan-tuan nabi sebut oh besok dekat akhir zaman waktu peperangan dajal semua batu-batu dan pokok-pokok mengeluarkan gelombang yang boleh difahami ya ibadah rahman wahai hamba Allah Nih Yahudi ada dekat sini ni bunuh dia tangkap dia Yahudi yang menyembah syaitan ya kecuali satu pokok bernama gharqat dia tanam pokok gharqat 2012 kempen tanam pokok gharqat kat Israel gharqat kan eh? kita jangan tanam pokok gharqat dekat butrahan ya Nanti Yahudi menyorok bagi kita. Kan <laughs> Ah, ha, jadi mana dia memang macam tu. Jadi dibunuh Dajjal di situ. Kan? Dan tuan silian, apa hubungan kan maknanya kita sana hubungan kalau dalam hadis adalah panji-panji hitam daripada belah timur. Kan? Kita mungkin nak mengelak bercerita supaya tak nak ada orang obses akhirnya jadi macam uh, halunisasi. Kita nak cerita punya, tapi benda tu memang wujud. Baik itu daripada hadis Nabi SAW alaihi wasallam. Ha, cuba kena dengan ilmu lah. Jangan obses-obses terlalu -obses, sampai halunisasi sampai yang memang hadir pun jangan. Dengan ilmu, dengan ilmu. Kan? Ha, tapi kena bersedia ya, silan. Tapi tuan-tuan saya nampak akhir-akhir ini dengan sendiri seolah-olah Allah menyediakan. Tiba-tiba orang Melayu kita macam kita tak tahu mungkin mungkin timur tu bukan kita wallah alam. Tapi kita bangsa timur. Tiba-tiba orang kita jadi macam alhamdulillah tak tok masjid ni penuh tuan-tuan silan. Kan hari-hari penuh macam ni kan? Hari penuh kan kan? Kan. Ha, Maksudnya Memang anak-anak muda pelik tau oh. Balik pada Islam Memanah berkuda tuan-tuan silan Uish Sambah macam apa kat Malaysia ni kan Memanah berkuda Orang Arab pun kemahiran tu tak berapa ada dah sekarang Orang kita orang kita ikut pertandingan Antara yang mencipta nama juga kat dunia eh, Memanah berkuda orang Melayu kita Kan ikut pergi pergi mana-mana Memanah berkuda pertandingan orang Melayu kan Eh hey, menang tau oh. kat peringkat dunia pun tuan-tuan <-tuh -tuh>. silan Jadi tuan-tuan silan eh, Maksudnya kita paling kurang step pertama wujudkan awareness kesedaran aku ni bangsa timur ada janji Nabi SAW mengenai bangsa aku doa untuk kita dan keturunan kita tuan-tuan jangan lupa doakan anak-anak menjadi anak soleh kalau bukan mungkin zaman kita siapa tahu untuk anak-anak kita kan kalau anda kata orang zaman dulu tu berusaha untuk menombangkan kota Konstantinopel berdasarkan hadis Nabi SAW sahabat, sahabat dia zaman sahabat tau Lepas zaman sahabat tak berjaya Zaman tabi'in Lepas tabi'in tak berjaya Zaman tabi' tabi'in Selama 700 tahun Dr. Shilan, Hadis itu dipegang dengan yakin Sampai akhirnya Muhammad Al-Fatih berjaya tombangkan Sebanyak 23 kali operasi yang gagal Menombangkan kota Konstantinopel Muhammad Al-Fatih adalah operasi yang ke-24 Kan? Berjaya Kan? Begitu juga dengan pejanji, Mana janji Nabi SAW mengenai orang-orang timur ni jadi paling kurang kita doakan hal zuriat kita. Juga kita doakan. Kan? Kemudian kita doakan juga mengenai maksudnya diri kita. Orang jadi, jadi orang soleh, jadi orang soleha. Kan? Kemudian uh, uh tingkatkan ilmu. Ilmu kena tingkatkan. ilmu. Kan? Banyakkan baca, banyakkan dengar kuliah-kuliah agama. Surau penuh kan? Ha, kempen kan tentang silan. Biar orang banyak datang ke surau. Cari ini penuh Alhamdulillah. banyakkan surau, banyakkan. Kempen kau ke orang datang surau AJK pula Kreatifkan Macam mana orang nak ramai kat surau Itu ha, tu AJK pula eh? ha, Maknanya macam mana nak buat Biar banyak lagi orang datang ke surau ni Kan ha, Maknanya Bagai-bagai media yang ni War-warkan Tolong war-warkan Ada kuliah ni Ada kuliah ni ada. Siapa saya eh? Kan Yang dengar kita ni Tuan-tuan yang ini, semua satu Satu perjuangan lah Saya kata kan ha, Begitu juga eh, Maknanya Selain daripada itu Kesihatan jaga Makan jaga biar Biarlah bersenam lah ya kan? Ni beria-ria kan? Dah jah lawan apa semua tapi, huh, huh, Tak fit tentang silam ni Badan, badan bagi sihat <laughs> bagi, bagi, sihat badan Sebab kesihatan tu benda yang disebut Supaya kita jaga kesihatan Kalau tak kita pun Anak kita tengok kita jaga kesihatan Maknanya Dia dapat contoh yang bagus Benda kita ya eh? Selain daripada itu saya nak cadangkan hafal surah kahfi ayat 1 sampai 10. Dan zikirkan sebab dalam hadis Nabi sebut barang siapa yang menghafal surah kahfi aman daripada fitnah dajal. Kalau tuan-tuan boleh hafal lagi bagus lepas tayat akhir ada doa yang Nabi ajar. Kan innaka hamidum majid ada doa banyak versi. Kan mana boleh belajar Allahumma inni a'udzubika min, min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajal kan uh, baca doa tu baca doa tu pendek je lepas tay akhir lepas lepas selawat ibrahimiyah tu kan uh, dan ni akhir tuan-tuan sekalian dalam palestine ni kita doa kan uh, doa doakan jangan lupa dalam doa kita kan kalau boleh bantu mampu dengan kewangan bantu dengan kewangan tak mampu dengan doa kan uh, orang kita ni tuan-tuan sekalian saya sebagai penutup dia saya nak cerita kan eh, ini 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 fatwa tau bukan bukan kita kita psikosis si kata orang kita hebat ke apa semua kan okay? orang Arab ni dia terkenal dengan orang khianat Quran pun sebut Al-A'rab asyadul kufra wa nifaq Arab kalau tak beriman paling kufur paling munafik kalau tak beriman sebab tu sejarah orang Arab penuh dengan perkhianatan sebab tu kalau saya dengar ada orang ceramah kan orang Melayu ni perkhianat saya tak setuju perkhianat global sifat manusia kan ada kat mana-mana pun tapi kalau bangsa yang khianat Allah sebut Arab kan kau tak beri ni kau tak beriman tau jangan jumpa orang Arab marah pula kan kau kan munafik kan? jangan maknanya dia kau tak beriman orang Yahudi terkenal dengan pengecut Quran pun sebut psikologi Yahudi pun sebut saya ada buku banyak saya biasa setiap bulan hampir beri, pergi, ke sana sebab dia jadi hamba kena halau di sana kemari daripada zaman Firaun dia darah dia ada, ada darah penakut Jen dia darah penakut Dia jadi hamba beberapa kali Dengan dengan Nabu Nizar, Irak Dengan dengan Fir'aun Main Pergi ke apa nama Pergi ke uh, Spanyol, kena halau di Spanyol Dekat Rusia Kena kena halau sebab kena tuduh bunuh uh, Raja Rusia Dia aman duduk ke negara Islam Tengok sejarah Tengok sejarah, dia aman negara Islam duduk And? Jadi orang Yahudi ni Dia memang masih pengecut And? Dalam Quran Allah sebut macam mana Ketika Nabi Musa ajak dia berperang Musa izhab anta warabuka faqatila innaha huna qaidun Kau pergi boleh tak perang seorang-seorang Kami tunggu sini Nanti kalau dah menang panggil eh Ini Yahudi ha, Quran sebut benda itu Orang Melayu Orang Melayu Orang Melayu tuan-tuan sekalian Dia ada satu yang dipanggil amok Amok, amok ni satu stage Orang Melayu, orang Melayu, tak agak, agak tak agak-agak Tak agak-agak Tak agak-agak Tapi satu stage Dia nekat Wah oh, tuan-tuan sekalian Amok ni bukan mengamuk yang bini kita mengamuk paling bukan? Itu mengamuk. <gum> amok ni satu perasaan yang dia tak takut mati lah. Itu ada pada bangsa Melayu je tuan-tuan baca sudut psikologi dia. Perkataan amok dalam dalam Inggeris punya kamus pun berasal daripada perkataan Melayu. Kata amok tu. Orang Melayu kita kata agak-agak, sengit-sengit, -agak, tolak ansur, apa semua kan. Tapi sampai satu stage, oh jangan. Sampai satu dia dah, dia tak kira dah. Kan? Ha. Itu, itu ada pada darah orang Melayu. Ini bukan kita sebab kita kita orang Melayu kita bercerita kita ber, tak itu itu fakta tuan-tuan dan -tuan Kan? Ha, uh, itu diakui oleh psikologi kat dunia pun diakui benda tu. Kan? Jadi orang kita ni tak sebab tu orang Melayu ni kalau dipimpin dengan orang yang betul dia menjadi hebat. Kan? dia dia ada satu yang mana berani luar biasa orang Melayu ni. Kan? Ha, uh, jadi tuan-tuan dan puan uh, selain daripada itu maksudnya kesedaran pentinglah. Wawarkan, wawarkan, wawarkan Untuk kesedaran balik pada agama Balik kepada pegangan agama Balik pada akidah yang benar Ada sunnah wal jamaah Balik kepada pegangan yang Maknanya akhlak yang betul InsyaAllah eh dan Allah kurniakan kebaikan kepada kita and, uh, Ahli keluarga kita, negara kita Dan seluruh umat Islam Amin Sekian saja insyaallah aku luka lima samitum astaghfirullah walakum muslimin mustaghfirin wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh